Merdeka! Sedang menonton Teroka di DTV KPM sekarang ini bersama Kak Eli Arifin. Yap, kita akan berkongsi tentang sejarah. Ini dia subjek yang kita akan belajar hari ini, iaitu sejarah langkah pembentukan Malaysia. Tapi sebelum itu, kita nak berkenalan dengan cikgu yang akan mengajar kita hari ini sama-sama Teroka subjek sejarah ini, iaitu Cikgu Rosmini. Apa khabar cikgu? Khabar baik. Assalamualaikum, Ali. Waalaikumsalam. Cantik baju cikgu hari ini. Oh, ini adalah tema cikgu hari ini, iaitu langkah pembentukan Malaysia. Ya, ini baju buat sendiri cikgu? Baju ni cikgu tempah, tudung ni cikgu cuma sangkut aja. Wah, tapi sangat kreatif cikgu. Okey, hari ini kita akan kata belajar lebih tentang Malaysia, bagaimana Malaysia dibentuk pada asalnya, begitu cikgu? Betul. Tapi sebelum itu, kita nak berkongsi sedikit dengan adik-adik yang sedang menonton sekarang ini tentang SOP. Macam biasa, kita kena jaga SOP, jaga penjarakan sosial, penjarakan fizikal, kerap sanitasi tangan, cuci tangan dan sentiasa memakai pelitup muka setiap kali nak keluar dari rumah. Dan sama-sama kita membantu orang kata menurunkan kes setiap hari, ya cikgu ya? Ya, betul. Okey, nampaknya kita tidak berdua. Kita ada murid-murid dalam talian juga. Ya, Ellie. Okey, mungkin cikgu boleh berkenalan ataupun kenalkan askar-askar comel cikgu ni. Okey, baik. Baik, bersama-sama dengan cikgu ialah anak-anak murid cikgu dari SMK Bandar Baru Bangi. Hai semua. Hai. Okey, cikgu perkenalkan 6 anak murid cikgu. Okey, setiap dan seorang. Dan cikgu minta mereka perkenalkan diri mereka sendiri. Okey, silakan. Bermula dengan Amira. Silakan Amira. Hai semua, saya Amira dari Cikgu 5 Harmoni. Saya sangat gembira kerana berluang sekali lagi datang ke DBTV hari ini. Hai semua. Hai. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya. Afiq, silakan Afiq. Hai semua, saya Afiq. Pelajar dari 5 Bakti, Bel Alasir Kuter. Saya dan rakan-rakan tak sabar nak mengikuti pelajaran kita di DBTV hari ini. Okey, terima kasih. Saya suka kerusi dia. Ya. Warna merah jambu. Okey, seterusnya. Ya. Silakan Husnina. Hai semua, saya Sina dari kelas 5 Moni. Saya mengambil jurusan seni visual dan tasawuf. Selamat berkenalan. Silakan Abid. Abid, okey tak tu? Suara Abid tak dengar sangatlah. Cuba Abid buka, tolong buka apa tu? Headphone punya kabel. Perjuangan rakyat, pemimpin seiring. Sejahtera negara, bumi merdeka. Nama diberi Muhammad Abid Firdaus. Boleh panggil saya Habib. Hai, salam perkenalan. Okey. Terima kasih. Hai cikgu, ya, kita dengar Habib punya pantun separuh je. Boleh tak kita dengar lagi sekali? Oh ya, ya, silakan Habib. Nampak tak jelas Habib. Okey, tadi ada gangguan. Silakan Habib. Action. Okey. Hai, perjuangan rakyat, pemimpin seiring. Sejahtera negara, bumi merdeka. Nama diberi Muhammad Abid Firdaus. Boleh panggil saya Abid. Hai, salam perkenalan. Abid sebenarnya berseloka. Oh, berseloka. Okey, baik, kita perkenalkan dengan anak murid cikgu yang seterusnya, iaitu Daniel. Hai semua, saya Muhammad Daniel Ashraf. Saya pelajar dari 5 Bakti, mengambil jurusan grafik komunikasi teknikal. Saya gembira diberi peluang sekali lagi berada di dalam Didik TV. Tonton-tonton juga, nota jangan lupa dibuat. Dengar tu anak-anak murid semua yang berada di
Kaca TV untuk calon-calon SPM, Abid dah pesan supaya mencatat nota yang cikgu akan ajar pada hari ini. Terima kasih Daniel. Okey, dan anak murid cikgu yang ke-6 iaitu Mawadah. Silakan Mawadah. Hai semua, saya Mawadah dari Lima Damai. Saya ambil jurusan Perniagaan dan Seni Visual. Hai. Hai. Ya, untuk pengetahuan Eli, anak-anak murid cikgu adalah daripada 3 kelas yang berbeza. Oh, ya. Okey. Ini semua umur berapa cikgu? Mereka adalah calon SPM tahun 2021, wow. Tingkatan 5. Good luck, good luck. Okey, cikgu, itu yang askar-askar comel yang sama-sama akan belajar dengan kita teroka subjek kita hari ini, okey? Yeah. Tapi cikgu, sebelum kita mulakan pembelajaran, saya nak minta izin untuk pakai sanitasi. Cikgu boleh beri sebelah. Oh, ya, yeah. Okey. Kita akan jaga penjagaan sosial. Silakan, cikgu. Okey. Dan okey, cikgu, saya nak tanya, berdasarkan VT yang kita tonton tadi tu, mungkin cikgu nak kongsikan sedikit tentang pembentukan Malaysia yang kita saksikan tadi. Ya, baik. Tadi sebelum sesi pengajaran dan sebelum cikgu memulakan pengajaran, cikgu ada menayangkan set induksi. Okay. Ya? Dan set induksi itu adalah merupakan induksi yang berkaitan dengan satu bab ataupun satu subtopik yang akan kita belajar pada hari ini. Okey, cikgu nak buka kepada anak-anak murid cikgu yang berada di skrin. Okey, apakah agaknya tajuk pengajaran yang cikgu akan mengajar pada hari ini? Silakan. Cikgu boleh sila. Ya, Afiq. Silakan Afiq. Pemimpin negara kita sanjungi. Kemakmuran negara jangan dipersia. Tema pembelajaran kita hari ini, langkah-langkah pembentukan Malaysia. Oh, Afiq. Cikgu terkejut tadi. Ingat tajuk apa Afiq nak bagi. Rupanya Afiq. Afiq berpantun sebelum Afiq mengemukakan bab yang akan cikgu kemukakan pada hari ini. Terima kasih Afiq. Baik, boleh cikgu mulakan pengajaran? Boleh, tapi sebelum tu kita nak rehat dulu, boleh cikgu? Oh ya, oh okey. Kita ambil nafas dulu. Okey, cikgu nak minum air pun boleh, rehat kejap lagi. Okay. Jadi kita kembali selepas ini di Teroka di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Tahukah anda kesepakatan penting bagi mewujudkan kestabilan negara dan kemerdekaan daripada kuasa luar sekaligus membolehkan proses pembangunan dan pemodenan dilakukan dengan jayanya? Kembali di Teroka di Didik TV KPM bersama Kak Eli Arifin dekat sini dan juga Cikgu Rosmini. Hari ini kita sama-sama pakai baju biru cikgu. Yeah. Melambangkan orang kata antara warna-warna dalam bendera Malaysia juga. Betul cikgu? Ya. Yeah. Baik, dan dalam talian juga bersama dengan kita adalah murid-murid dari Sekolah Bendaraan Kebangsaan Bandar Baru Bangi Selangor. Semua calon-calon SPM ni cikgu. Ya, mereka adalah calon SPM tahun 2021. Wow, menarik sekali. Okey, sebelum kita memulakan pembelajaran, saya nak tanya cikgu, kat kiri kanan kita ni ada board-board yang menarik berkenaan dengan fakta-fakta Malaysia. Baik, terima kasih Eli. Baik, ingin cikgu perkenalkan ya. Ini adalah merupakan bahan-bahan PDP. Boleh cikgu bergerak? Boleh, silakan cikgu. Okey. Cikgu nak kanan. Ini adalah bahan-bahan PDP yang cikgu peroleh daripada mana cikgu? Daripada unit pendidikan Arkib. Okey. Iaitu merupakan sebuah unit di Arkib Negara Malaysia yang berkongsi tentang bahan-bahan BBM untuk pendidikan. Okey. Dan cikgu peroleh daripada unit pendidikan Arkib. Okey. Di mana Arkib Negara Malaysia telah menyediakan bantu cikgu untuk bahan-bahan PDP dan juga bahan bantu mengajar cikgu pada hari ini. Oh. Okey. Dan ini adalah merupakan satu bahan yang special sebenarnya. Mm-hmm. Ya, dipanggil high impact gambar. Okay. Ya, dan cikgu ingin mengucapkan terima kasih kepada Encik Al-Jurjani bin Abdul Rashid, ketua unit Arkib Pendidikan Arkib Negara Malaysia. Okey, baik. Okey, cikgu rasa cikgu boleh mulakan pengajaran? Bila? Boleh, okay, cikgu, baik. Silakan. Terima kasih. Ya kan, kiri ni pun sama cikgu ya? Ya, sama juga. Ini adalah kedua-duanya bahan yang cikgu peroleh daripada Arkib Negara Malaysia. Baik, cikgu pergi kepada pengajaran yang cikgu akan mengajar pada hari ini. Mm-mm. Baik, cikgu akan sentuh. Tekan bawah cikgu. Okey. Boleh? Mari saya cuba cikgu letak atas okay. ni. Okey, baik. Kita kena ada penjarakan sosial cikgu. Oh ya, sudah. Tak maaf. Tak apa. Baik,
tajuk yang akan cikgu mengajar pada hari ini adalah tajuk 13, iaitu pembentukan Malaysia. Okay. Yang mana cikgu akan sentuh tentang SK 13.1, iaitu gagasan pembentukan Malaysia. Mm-mm. Di mana hasil pembelajaran yang anak-anak murid akan peroleh, ya, hasil daripada pengajaran hari ini, anak-anak akan dapat menjelaskan langkah-langkah pembentukan Malaysia. Okey, dan nilai ataupun elemen kewarganegaraan dan juga nilai civik yang anak-anak akan peroleh ialah menjelaskan kepentingan kesepakatan, ya, untuk kestabilan negara. Okey. Okey, kemudian ini adalah buku teks kita, dan cikgu minta anak-anak murid membuka, ya, buku teks muka surat 98, ya, untuk bab 5, iaitu subtopik 5.4. Okey. Baik. Ini adalah merupakan bab 5, iaitu pembentukan Malaysia yang kita akan lihat di sini, di mana ini adalah merupakan, ya, satu kesinambungan, ya, daripada sebuah pembentukan yang telah menggabungkan, ya, 11 buah negeri di Semenanjung, 2 di Kepulauan Borneo iaitu Sabah dan juga Sarawak, dan juga satu wilayah persekutuan membentuk 14 negeri di Malaysia. Kemudian baik. Oh, cikgu bawa tak, yeah, apa cikgu. Okay. Biasa kita masuk main. Cikgu terus masuk kepada 5.4, iaitu langkah pembentukan Malaysia. Okay. Baik. Usul pembentukan Malaysia dibentangkan, ya, di Dewan Rakyat, ya, pada 16 Oktober 1961 dan ianya mendapat sokongan majoriti daripada ahli dewan, ya. Dan sokongan inilah, ya, yang membolehkan kerajaan persekutuan, ya, Tanah Melayu, pada ketika itu Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu, ya, menggerakkan, ya, satu usaha untuk membentuk, ya, satu pembentukan gagasan Malaysia ini. Okay. Dan pelbagai caralah dilakukan untuk merealisasikan, okay, usaha pembentukan Malaysia ini. Dan kita nampak papan yang cikgu PowerPoint yang cikgu sediakan ini, aha, ialah 6 langkah pembentukan Malaysia, bermula daripada siri lawatan. Uh-huh. Langkah yang kedua ialah pembentukan jawatan kuasa setia kawan Malaysia. Uh-huh. Kemudian berlakunya referendum di Singapura, kemudian rundingan London, dan pembentukan Suruhan Jacobov, dan langkah yang keenam ialah jawatan kuasa antara kerajaan. Ya. Saya dah lama tak dengar Kobok ni cikgu, sama, ya, masa sekolah dulu. Okey, baik. Jom kita pergi kepada siri lawatan, baik, iaitu langkah yang pertama. Okey, baik. Bermula daripada Julai 1961, ya, Tunku Abdul Rahman telah mengadakan lawatan, ya, ke Sarawak dan juga Brunei. Okey. Okey, dan tujuannya apa? Adalah untuk meninjau, ya, pandangan pemimpin tempatan, ya, untuk menerangkan juga usaha untuk pembentukan sebuah gagasan Malaysia. Ya. Dan yang kedua, tahun yang berikutnya, iaitu pada Ogos 1962, ya, Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu mengadakan lawatan ke Sarawak dan juga ke Sabah. Ya. Dan inilah yang merupakan lawatan di mana Persekutuan Tanah Melayu telah mengatur lawatan pemimpin Sarawak dan juga pemimpin Sabah ke Persekutuan Tanah Melayu. Ya? Dan kita nampak lawatan ini adalah bertujuan, ya, untuk supaya pemimpin-pemimpin Sarawak dan juga Sabah melihat akan perkembangan dan meninjau kemajuan di Persekutuan Tanah Melayu. Ya? Dan inilah lawatan yang diatur oleh Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu. Ya? Dua pemimpin yang terlibat, iaitu wakil daripada Sarawak, iaitu Datuk Bandar Abang Haji Mustafa, dan juga Temenggung Jugah Anak Baring dari Sarawak, dan wakil pemimpin dari Sabah iaitu Donald Stephen dan juga Datuk Mustafa Datuk Harun. Okey. Okay. Baik. Lawatan ini nampaknya konsisten apabila November 1962, ya, Tunku Abdul Rahman pula menyusul ke Sarawak dan juga ke Sabah. Dan lawatan telah menyediakan juga, ya, satu rombongan di mana Dr. Burhanuddin Al-Helmi dan juga Ghaffar Baba ke Sarawak dan juga ke Sabah untuk juga tujuan menjelaskan gambaran sebenar tentang usaha perkembangan dan juga penggabungan ini. Okey. Okay, dan untuk slot siri lawatan ini, cikgu menyediakan satu penerokaan, dan cikgu ingin melihat anak-anak yang berada di skrin cikgu, okey, dari SMK Bandar Berubangi, untuk membantu cikgu meneroka satu
ruang di mana ianya adalah di luar kotak buku teks. Okey, jom kita lihat apakah penerokaan yang telah dibuat oleh anak-anak murid cikgu di skrin berkaitan dengan siri lawatan yang keempat. Silakan. Ya, cikgu. Apa yang saya peroleh hasil penerokaan maklumat tentang Dr. Burhanuddin Al-Hilmi untuk membuktikan wujudnya kesepakatan dalam kalangan ahli politik Tanah Melayu tentang gagasan Malaysia ialah sebenarnya pada awalnya cadangan penubuhan Malaysia ditentang kuat oleh Dr. Burhanuddin yang merupakan ahli parlimen pembangkang. Pada ketika itu, pendirian beliau terhadap konsep Melayu Raya iaitu menggabungkan Malaysia dan Indonesia masih kuat. Oleh itu, lawatan penting untuk membuktikan kesepakatan beliau dalam usaha gagasan ini, cikgu. Cikgu? Ya, Amira. Silakan, Amira. Saya sambung slot kali ini. Ya, silakan, Amira. Saya telah meneroka tentang Ghafar Baba, cikgu. Oh, okey. Inilah Tun Ghafar Baba. Allahyarham Tun Ghafar Baba yang merupakan mantan timbalan Perdana Menteri pada tahun 1986 hingga 1993 memainkan peranan yang penting dalam proses pembentukan Malaysia pada tahun 1963. Ketika itu, beliau ialah pegawai penerangan UMNO Malaya. Jasa dan peranan besar Ghafar Baba ini, penduduk Sabah dan Sarawak adalah di dalam hal yang berkaitan dengan penulisan perhubungan antara kerajaan negeri Sabah dan Sarawak dengan kerajaan persekutuan. Beliau dianggap sebagai tokoh penstabil politik Malaysia, cikgu. Oh, tokoh penstabil politik Malaysia, Tun Ghafar Baba. Okey. Ada lagi, Amira? Dan untuk kedudukan tokoh ini boleh? Ya. Lawatan ini penting dan menunjukkan bagaimana siri dan cenderungnya rakyat Sabah dan Sarawak ke atas sambutan pembentukan Malaysia ini. Oh, tanya Amira dan tanya Mawadah kerana membuat satu kajian yang meluas tentang penerokaan dua tokoh politik iaitu Dr. Burhanuddin Al-Hilmi dan juga Ghafar Baba ke Sarawak dan Sabah dan apakah kaitan mereka dengan siri lawatan ini. Syabas, tahniah, terima kasih. Okey, baik. 5 markah. Lebih tu Kak Eli. Okey, baik. Kita pergi kepada langkah yang kedua. Baik, langkah yang kedua ialah pembentukan Jawatan Kuasa Setia Kawan Malaysia ataupun JSKM. Dan JSKM ini dia berperanan memberikan kefahaman memberikan kefahaman dan juga sokongan terhadap pembentukan Malaysia. Okay. Dan JSKM ini dipengerusikan oleh Donald Stephen dan ianya juga dikenali sebagai MSCC ataupun Malaysia Solidarity Consultative Committee. Okey, dan ianya berperanan untuk menyediakan satu ruang perbincangan untuk mendapatkan kata sepakat terhadap pembentukan. Cikgu ada menyediakan juga montaj, boleh cikgu gerakkan di sini? Silakan cikgu. Ya, okey. Baik, ini adalah antara jawatan kuasa yang cikgu tunjukkan di sini dan anak-anak murid boleh rujuk Cikgu baik. Nak gimana ni? Okey, cikgu di sini. Okey, okay, baik, saya kat sini. Okey. Dan kita lihat ini adalah sedap maaf cikgu. Okey, cikgu masih lagi belum ada dalam penggunaan. Okey, baik. Gitu. Okey, baik. Inilah dia cikgu kongsikan dengan anak-anak murid tujuan 6M JSKM iaitu tadi cikgu terangkan iaitu tujuan 6M iaitu meyakinkan, membincangkan, mendapatkan kata sepakat, mengumpul pandangan, menyebar maklumat serta memupuk aktiviti. Dan inilah tujuan 6M JSKM seperti yang cikgu terangkan di dalam slide iaitu pembentukan Jawatan Kuasa Setia Kawan Malaysia. Okey. Okey, cikgu harap anak-anak murid dapat menguasai tujuan 6M dan dapat menjawab untuk soalan SPM tahun 2021 nanti. Seandainya soalan ini keluar dalam peperiksaan. Okey. Biasa keluar cikgu. Ini adalah kohort yang pertama anak-anak JSK apa ni yang akan menduduki KSSM SPM tahun 2021. Okey, baik. Kita terus kepada referendum. Baik. Langkah yang ketiga iaitu pembentukan satu referendum di mana referendum ini berlaku di Singapura. Okey. Dan kita nampak referendum ini berlangsung pada tahun 1962 di mana referendum ini ialah yang menyatakan bentuk pilihan oleh rakyat Singapura terhadap Malaysia.
Baik, bersama ini boleh cikgu gerak. Cikgu nak ke mana? Ya, cikgu nak ke sini. Baik, okay, boleh. Silakan cikgu. Cikgu nak tunjukkan dan juga bersama-sama dengan anak-anak murid, cikgu kongsikan papan high impact yang cikgu peroleh daripada Arkib Pendidikan. Okey, inilah dia ya, referendum Singapura yang berlaku pada September 1962. Okay. Baik, untuk slot penerokaan ini, cikgu ada lagi penerokaan oleh anak murid cikgu. Silakan anak-anak murid untuk kajian di luar daripada buku teks. Silakan. Cikgu? Ya. Oh, Husnina. Silakan, Husnina. Saya akan terangkan dulu apakah maksud referendum ni, cikgu. Silakan, Nina. Referendum bermaksud pemungutan suara untuk mendengar pandangan rakyat, cikgu. Referendum Singapura adalah satu cara untuk meninjau pandangan penduduk Singapura untuk mendapatkan kepastian pendirian rakyat Singapura berhubung penubuhan Malaysia. Dalam pemungutan suara ini, rakyat Singapura telah diberi tiga pilihan, cikgu. Iaitu pilihan A, rakyat bersetuju untuk bergabung dengan syarat-syarat yang dipersetujui di dalam kertas putusan November 1961. Pilihan ini mendapat sebanyak 397,626 undi. Pilihan B pula, rakyat bersetuju untuk bergabung tanpa syarat dan kedudukan Singapura akan menjadi seperti negeri-negeri Melayu lain di dalam persekutuan tanah Melayu. Pilihan ini hanya mendapat sebanyak 1,442 undi. Yang terakhir, pilihan C, rakyat bersetuju untuk bergabung dengan syarat dan faedah yang hampir sama seperti yang diperoleh wilayah-wilayah Borneo. Pilihan ini mendapat sebanyak 144,077 undi. Oh, terima kasih. Hebatlah. Ya, atas penerokaan kajian di luar daripada kotak buku teks. Okay. Cikgu. Ya. Oh, Abid, silakan Abid. Ada penambahan, Abid? Boleh saya tambah hasil penerokaan saya, cikgu? Okey. Okey, kita beri peluang. Silakan, Abid. Keputusan referendum 1 November 1962 ini menunjukkan 71% pengundi yang menyokong pembentukan Malaysia dengan memilih syarat A, cikgu. Tepat, Abid. Ya, memang betul ya. Pernyataan dan apa yang saya perolehi daripada sebuah jurnal. Silakan, Abid. Penganalisis mendakwa sokongan Singapura ini adalah ekoran kejayaan kerajaan PAP di bawah Lee Kuan Yew yang meyakinkan rakyat berhubung dengan satu, tiada kemungkinan taraf kerakyatan mereka akan dilucutkan dengan penggabungan. Yang kedua, perdagangan antarabangsa Singapura mungkin merosot jika mereka tidak bergabung. Yang ketiga, ancaman komunis akan dapat dibendung dengan jayanya jika Singapura bersetuju dengan penggabungan, cikgu. Bagus, Abid. Cikgu sangat berpuas hati dengan jawapan yang diberikan oleh Abid. Ini menunjukkan satu penerokaan yang sangat jelas dan juga anak-anak murid berkongsi satu pengalaman dengan anak-anak murid yang calon-calon SPM di luar sana. Dan tepat 71% rakyat Singapura telah memilih untuk menyokong dan juga bersatu dengan Malaysia. Baik, cikgu teruskan dulu. Baik. Okey. Oh, cikgu. Ini sebelum kita ke slide yang seterusnya, kita nak berehat dulu, boleh cikgu? Oh, okey, baik. Boleh. Okay. Kita ambil kita berehat dulu, minum air dulu, ambil nafas dulu. Okay. Jadi kita kembali selepas ini di Teroka Didik TV KPM. Didik TV KPM. Tahukah anda, referendum ialah pungutan suara rakyat berhubung dengan sesuatu isu atau dasar. Pungutan suara rakyat di Singapura berlaku pada bulan Ogos sehingga September 1962. Kembali
kembali di Teroka di DTV KPM bersama Kak Elia Arifin dekat sini dan juga Cikgu Rosmini yang berbaju orang kata ada ciri-ciri bendera Malaysia. Okey, hari ini kita akan belajar subjek sejarah berkenaan dengan langkah pembentukan, Malaysia. Kita pergi kepada langkah yang keempat iaitu rundingan London. Baik, Cikgu. Baik, silakan. Jom kita tengok ya. Rundingan London telah berlaku ya pada November 1961 di mana rundingan ini adalah berhubung ya dengan usaha pembentukan Malaysia yang diadakan di London di antara Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dan juga Kerajaan British. Dan di dalam rundingan ini adalah penting ya, kerana mereka kedua-duanya bersetuju ya, Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dan juga Kerajaan British bersetuju untuk menubuhkan sebuah Suruhanjaya ya. Dan Suruhanjaya inilah yang bertujuan untuk meninjau reaksi penduduk Sarawak dan Sabah. Jom kita tengok video yang disediakan hasil kreativiti anak murid cikgu Abid untuk video Suruhanjaya Kobok. Silakan. Okey. Jom kita tengok sama-sama. Dengan gaya kepimpinan luar biasa, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj telah memujuk Britain mempercepatkan kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu dengan titisan dakwah pena tanpa bertumpah darah. Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj menyambung irama sejarah diplomasi antarabangsa dengan mengumumkan gagasan baru di antara Persekutuan Tanah Melayu dengan British Borneo dan Sabah, Brunei dan Sarawak. Gagasan ini kemudiannya dikenali sebagai Melayu Raya dan kemudiannya menjadi Malaysia. Baik, itu dia. Video itu berkenaan dengan apa, Cikgu? Jom kita tengok. Ya, video berkenaan ada dengan langkah yang kelima iaitu pembentukan Suruhanjaya Kobok. Baik, jom kita lihat. Baik, apakah Suruhanjaya Kobok? Suruhanjaya Kobok ini adalah hasil daripada rundingan di London. Okey. Di mana Suruhanjaya ini dibentuk secara rasmi pada bulan Januari 1962. Di mana ianya terkandung di dalam Suruhanjaya ini wakil-wakil yang dilantik oleh kerajaan British dan juga kerajaan Persekutuan Tanah Melayu. Dan Suruhanjaya ini sebenarnya bertujuan ya untuk menyediakan sebuah pelaporan ya, dengan melawat 35 pusat lawatan. Dan hasil daripada pelaporan ini, mereka memperoleh 2/3 daripada penduduk menyokong usaha pembentukan Malaysia ya, penduduk di Sarawak dan juga di Sabah ya. Dan juga Suruhanjaya juga mengesyorkan agar Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 ini dijadikan sebagai asas perlembagaan persekutuan yang baharu ya, dan juga mencadangkan juga kuasa autonomi ya, dan juga jaminan khas diberi kepada Sarawak dan juga Sabah yang tidak boleh dipinda oleh atau dibatalkan oleh kerajaan persekutuan tanpa mendapat persetujuan daripada mana-mana kerajaan negeri Sarawak dan juga Sabah. Okey. Okey, baik. Dan untuk slot ini ya Ellie, kita ada jom pilih untuk warna yang cikgu sediakan di dalam wakil ini. Kita akan buka soalan. Okey. Jadi saya kena pilih warna? Ya, Ellie. Okey. Saya okey, anak-anak murid di skrin telah bersedia untuk slot jom. Siapa yang kena? Okey. Anak-anak murid bersedia ya. Okey, Kak Ellie. Ada silakan. Nama topik dia, ada slot dia. Jom siapa yang kena. Ya, jom siapa yang kena. Okey. Mari kita lihat siapa yang kena. Okey. Jadi saya suka warna emas, warna kuning ni. Oh, okey. Saya pilih ni, cikgu ya. Warna kuning ya. Jadi saya kena buka dan baca, cikgu. Okey. Buka dan tengok ada nama murid yang akan terlibat. Oh, okey. Wow, nama dalam ni adalah saya keluarkan nama Daniel. Okey, Daniel. Okey, silakan Daniel. Baik. Cikgu buka soalan ya. Dengar baik-baik ya Daniel. Okey, cikgu dah. Sebelum buka soalan, boleh cikgu satu langkah ke kanan sikit. Ke kanan. Yes. Kena pas kiri boleh cikgu. Okey, baik. Okey, silakan cikgu. Baik. Daniel dah bersedia dengar baik-baik soalan cikgu. Okey, cikgu dah mengajar tentang jawatan kuasa Setiakawan Malaysia. Dan cikgu juga mengajar tentang Suruhanjaya Kobok. Terangkan kepada cikgu, apakah perbandingan di antara jawatan kuasa setia kawan Malaysia dan juga Suruhanjaya Kobok? Okey. Boleh cikgu ulang lagi sekali? Boleh cikgu. Apakah peranan dan juga perbandingan
ya, antara Jawatan Kuasa Setiakawan Malaysia dan juga Suruhanjaya Kobok. Silakan Daniel. Saya cuba ya cikgu. Jawatan Kuasa Setiakawan Malaysia, JSKM, berperanan untuk meyakinkan penduduk Sabah dan Sarawak yang ragu-ragu dengan usaha dan langkah pembentukan Malaysia. JSKM menyediakan satu ruang perbincangan bagi mendapatkan kata sepakat dan mengumpul pandangan rakyat Sarawak dan Sabah, ya, mengenai rakyat. Okay. Mengenai pembentukan Malaysia. Manakala Suruhanjaya Kobok pula berperanan menyediakan sebuah pelaporan jelas tentang persetujuan 2/3 penduduk yang menyokong pembentukan. Selain itu, Suruhanjaya berperanan mencadangkan kuasa autonomi dan jaminan khas kepada rakyat Sabah dan Sarawak di dalam Perlembagaan Persatuan Malaysia, cikgu, yang baru. Okey, baik. Tanya syabas kepada Daniel kerana memberikan dua perbandingan peranan Jawatan Kuasa Setiakawan Malaysia dan juga Suruhanjaya Kobok. Baik, kita pergi kepada soalan yang kedua. Silakan Kak Eli. Oh, Kak Eli kena pilih lagi dia. Pilih lagi Kak Eli. Okey, saya suka warna merah jambu atau warna ungu. Kak Eli suka warna merah. Merah jambu, cikgu. Jadi, dalam dia nama Afiq Akil. Silakan Afiq. Okey, baik. Dengar cikgu soalannya. Baik. Apakah kepentingan Jawatan Kuasa Setiakawan Malaysia dan Suruhanjaya Kobok? Apakah kepentingan? Silakan Afiq. Saya cuba ya cikgu. Ya. Kepentingan JSKM ini ditubuhkan untuk menerangkan dengan lebih teliti dan jelas akan konsep negara Malaysia khususnya kepada rakyat Sabah, Sarawak dan Brunei cikgu. Hal ini untuk mengurangkan dan mengelakkan salah faham tentang pembentukan Malaysia supaya rancangan untuk merealisasikan pembentukan Malaysia dapat dipercepatkan cikgu. Tahniah syabas. Alhamdulillah. Manakala Suruhanjaya Kobok pula penting bagi memberi kebebasan dan keadilan kepada semua pihak. Hal ini kerana tujuan penubuhan Suruhanjaya ini adalah untuk meninjau pandangan masyarakat penduduk Borneo, negeri Borneo Utara dan Sarawak mengenai gagasan pembentukan Malaysia, cikgu. Yeah. So, itulah jawapan saya tentang JSKM dan Suruhanjaya Kobok dalam pembentukan Malaysia. Ya, tahniah Habib Akil. Mereka mempunyai jawapan yang padat dan juga berdasarkan daripada fakta yang jelas. Huraian juga yang mantap. Tahniah syabas. Baik. Soalan yang ketiga, silakan Kak Eli. Okey, yang ketiga Kak Eli. Kak Eli ambil salah satu kad ya. Ya. Bersedia eh? Kak Eli suka warna hijau. Okey, warna hijau kita eh. Kita pilih campur hijau. Kita tengok siapa yang kena. Baik, kita ada Husnina. Okey, Hus. Okey, terima soalan dari cikgu ya, Hus. Baik, dengar baik-baik ya. Apakah kepentingan muafakat dalam mencapai sesuatu visi? Silakan Hus. Sekali lagi, apakah kepentingan muafakat dalam mencapai visi? Okey, saya cuba ya. Amalan muafakat penting dalam menjayakan sesuatu misi adalah untuk memastikan amalan kesepakatan sentiasa kukuh. Hai demikian kerana dengan amalan kesepakatan ini, negara yang berbilang kaum seperti Malaysia, isu perpaduan dan hak keharmonian menjadi agenda utama dalam negara. Maka ia harus dipelihara dengan baik. Tegasnya tanpa pemufakatan, perpaduan yang terjalin di dalam masyarakat akan terhakis. Ya, syabas. Tahniah Husnina, satu jawapan yang menggarapkan soalan kemahiran berfikir aras tingginya dengan cemerlang dengan menggabungkan fakta, huraian, contoh dan inference dengan baik. Tahniah kepada Husnina. Okey, baik. Seterusnya cikgu. Okey. Apa yang kita ada ini, Suruhanjaya Kobok. Okey, cikgu boleh tekan silakan. Okey. Dan kita terus kepada langkah yang terakhir iaitu pembentukan jawatan kuasa antara kerajaan. Baik.
Pembentukan Jabatan Kuasa Antara Kerajaan adalah langkah terakhir dalam pembentukan Malaysia di mana Kerajaan British dan juga Persekutuan Tanah Melayu telah mengumumkan satu penubuhan Intergovernmental Committee atau dikenali sebagai JSK, JAK dan ianya berlaku pada Ogos 1962 di mana jawatan kuasa ini diwakili oleh Kerajaan British, Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu, wakil-wakilnya, wakil daripada Kerajaan Negeri Sarawak dan juga wakil daripada Kerajaan Negeri Sabah. Dan penubuhan jawatan kuasa antara kerajaan ini adalah bertujuan untuk menyediakan rangka perlembagaan dan membentuk keperluan untuk melindungi kepentingan penduduk Sarawak dan juga Sabah. Dan ini adalah wakil daripada Sarawak dan juga wakil daripada Sabah, dan kita nampak pengerusi kepada jawatan kuasa antara kerajaan ini ialah Lord Lansdowne, iaitu Menteri Tanah Jajahan, dan juga timbalan pengerusinya ialah Tun Abdul Razak Hussein. Boleh cikgu tunjukkan cikgu nak ke kiri? Ya, cikgu nak ke sana. Okey, silakan cikgu. Ya, ini adalah bahan yang cikgu peroleh daripada arkib. Okey. Ada berkenaan dengan langkah yang ke-6 cikgu ya? Ya, inilah dia jawatan kuasa antara kerajaan yang mengenai Malaysia, di mana jawatan kuasa ini telah ditubuhkan pada 30 Ogos 1962 bagi merundingkan perkara-perkara yang berkaitan dengan penubuhan Malaysia. Dan kita nampak laporan ini adalah merupakan satu pelaporan daripada jawatan kuasa antara kerajaan yang menjadi sendi kepada usaha pembentukan perlembagaan Malaysia. Okey, cikgu. Sementara kita sambung untuk kita punya pembelajaran selepas ini, kita nak berehat dulu cikgu. Okey. Boleh? Ya. Okey, kita kembali selepas ini di Teroka Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Tahukah anda, JSKM dipengerusikan oleh Donald Stephen dari Parti UNCO Sabah. JSKM turut dikenali sebagai Jawatan Kuasa Perundingan Perpaduan Malaysia, JPPM, dan mesyuaratnya diadakan 4 kali iaitu di Jazz Hilton, Kuching, Kuala Lumpur dan Singapura. Kembali di Teroka Didik TV KPM bersama Kak Eli dan juga Cikgu Rosmini berkenaan dengan subjek sejarah, iaitu topiknya langkah pembentukan Malaysia. Tadi kita cerita tentang penubuhan kobalt. Sekarang ini kita nak sambung kepada langkah yang ke-6. Silakan Cikgu. Ya, langkah yang terakhir yang tadi Cikgu dah terangkan iaitu pembentukan jawatan kuasa antara kerajaan. Cikgu teruskan kepada wakil-wakil yang cikgu dah terangkan tadi, wakil Sabah dan juga wakil Sarawak, termasuklah wakil daripada Kerajaan British dan juga Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu. Baik. Iaitu hasil daripada pembentukan jawatan kuasa antara kerajaan itu, terbentuk 5 jawatan kuasa kecil, iaitu Perlembagaan Kewangan Perkhidmatan Awam, Perundangan dan Kehakiman serta Organisasi Jabatan. Dan daripada usul jawatan kuasa antara kerajaan inilah yang membawa kepada wujudnya 18 perkara Sarawak dan juga 20 perkara Sabah. Dan kita lihat usul-usul yang dikemukakan oleh jawatan kuasa antara kerajaan. Antara usulnya ialah Islam ialah agama rasmi bagi Persekutuan Malaysia, kecuali Sabah dan Sarawak. Kemudian usul yang kedua, bahasa Melayu ialah bahasa rasmi Persekutuan Malaysia, namun bahasa Inggeris juga sebagai bahasa rasmi di Sarawak dan juga di Sabah. Usul yang ketiga, sistem pendidikan dikekalkan di bawah kawalan Kerajaan Persekutuan, kecuali Sabah dan Sarawak, yang kekal di bawah kuasa kerajaan negeri sehinggalah pindaan dibuat oleh majlis negeri mereka. Wow. Okay. Dan peruntukan jumlah kerusi dalam Parlimen Malaysia diperuntukkan sebanyak 24 kerusi di Sarawak, 16 kerusi di Sabah dan 15 kerusi di Singapura. Okay. Dan kuasa imigresen terletak di bawah kuasa Kerajaan Persekutuan, namun Sabah dan Sarawak diberikan kuasa tersendiri untuk mengendalikan hal ehwal imigresennya. Okey. Baik. Nampaknya daripada pengajaran yang telah cikgu mula daripada langkah yang pertama sehingga langkah yang ke-6, cikgu ingin meminta anak-anak murid cikgu sekiranya ada soalan, silakan. Okey, silakan. Cikgu, boleh saya bertanya? Ya, silakan Daniel. Silakan Daniel. Cikgu, saya nak bertanya, apakah keistimewaan Muhammad Ghazali Syafi'i
Oh. Dan puan-puan ini sehingga mereka dilantik sebagai ahli Seluruh Jaya Pobok, cikgu. Wah, oh, satu soalan yang sungguh mencabar daripada Daddy. Ya, betul. Baik, Tan Sri Muhammad Ghazali Syafiq, Tun Muhammad Ghazali Syafiq dan juga Tan Sri Wong Pauni, kenapakah mereka kedua-duanya dilantik sebagai ahli Suruhanjaya Kobok? Terima kasih. Baik, kita nampak ya, Tun Muhammad Ghazali Syafiq adalah merupakan seorang yang hebat ya, yang dilantik oleh Yang Teramat Mulia Tengku untuk menganggotai satu satu pegawai disebut sebagai urusan pembentukan jawatan kuasa dalam membina, jawatan kuasa kerja membina Malaysia yang boleh diterima oleh umum. Okay. Dan kita lihat latar belakang Tun Muhammad Ghazali Syafiq yang hebat dalam bidang perundangan dan juga perhubungan antarabangsa kerana beliau adalah lulusan daripada University of Wales di England. Okay. Dan juga ijazah dalam hubungan antarabangsa dari London Economics of School. Okay, dan inilah yang membolehkan kenapa dua negarawan ini bersama dengan Datuk Tan Sri Wong Pauni. Manakala Wong Pauni pula, beliau ialah merupakan Ketua Menteri Pulau Pinang yang pertama, ya, di mana Ketua Menteri Pulau Pinang yang pertama ini diberi mandat ya, untuk menganggotai Suruhanjaya yang hebat ini kerana Wong Pauni ini adalah merupakan ahli dalam MCA dan pada masa itu bersama bekerjasama dengan Parti Perikatan dan inilah yang membolehkan Tan Sri Wong Pauni melibatkan diri dalam Suruhanjaya Kobok. Di samping itu juga Wong Pauni mempunyai latar belakang penguasaan bahasa Inggerisnya yang hebat juga. Wow. Kerana beliau adalah merupakan bekas seorang guru ya, di St. Mary English School di Pulau Pinang, St. Mary Missionary School di Pulau Pinang. Ya. Baik, okey. Okey, cikgu. Baik, ada soalan yang kedua. Ya, kita soalan yang kedua. Silakan. Ya, sebelum kita berakhir siaran, beri cikgu beri peluang untuk soalan yang kedua, silakan. Cikgu, saya ingin bertanya, cikgu. Oh ya, ya silakan Mawadah. Jawatan kuasa antara kerajaan telah mengusulkan bahawa parlimen akan memperuntukkan 24 kursi parlimen bagi Sarawak, 16 kursi untuk Sabah dan 15 kursi untuk Singapura. Kenapa bilangan kursinya berbeza, cikgu? Okey, terima kasih Mawar Dah. Dia bertanya tentang perbezaan sebab tadi saya nyatakan tadi. Kan? Baik, perbezaan kerusi ini adalah merupakan urusan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu di mana ianya di bawah Perkara 113 Ceraian 2 peruntukan ke atas Suruhanjaya Pilihan Raya di mana pentadbiran sesuatu kawasan parlimen itu adalah berdasarkan kepada nisbah, iaitu nisbah wakil rakyat, nisbah penduduk dan juga keluasan kawasan. Itu saja jawapannya. Okey. Baik, cikgu rasa kita dah sudah menghabis menjurus kepada penerokaan dan juga kita dah memberi peluang kepada anak-anak murid untuk bersoal jawab dan juga bertanya. Okay. Dan cikgu pun dah berpuas hati dengan jawapan yang diberikan oleh anak-anak murid cikgu. Jadi markah berapa ni boleh bagi diorang ni? Oh, markah penuh sebenarnya. Kak Eli. Tanya ya anak-anak murid. Tadi, baik, okay. Kita cikgu mintalah anak-anak murid untuk merumuskan. Boleh cikgu. Okey, baik. Di samping itu boleh cikgu pergi ke sana. Silakan, okay, cikgu. Baik. Okey, silakan untuk rumusan pengajaran yang cikgu akan ajar pada yang telah cikgu ajar hari ini. Silakan. Okey, silakan. Siapa yang akan buat rumusan? Saya nak rumuskan boleh, cikgu? Okey, silakan Amira, ya. Telah memahami apa yang cikgu ajar hari ini tentang 6 langkah pembentukan Malaysia. Jadi saya akan rumuskan sedikit 6 langkah tersebut. Langkah pembentukan Malaysia yang pertama ialah Jawatan. Yang kedua, pembentukan Jawatan Kuasa Kawan Malaysia, JSAM. Diikuti dengan langkah yang ketiga, Referendum Singapura. Langkah yang keempat, rundingan London. Langkah yang kelima, Suruhanjaya Kobok. Dan langkah yang terakhir ialah pembentukan Jawatan Kuasa antara kerajaan JAK. Jadi itulah 6 langkah pembentukan Malaysia semua. Alright, terima kasih Amira. Okey, cikgu sendiri boleh rumuskan secara ringkas, cikgu. Ya, okey, baik. Nampaknya pelbagai langkah ya telah diambil ya bagi merealisasikan pembentukan Malaysia ini. Dan langkah ini melibatkan semua pihak ya. Pihak pemimpin maupun rakyat ya, dan maka ini ya, sebagai kita sebagai rakyat Malaysia, marilah kita tunjukkan sikap toleransi ya, dan kita perlu terus mewarisi ya. Generasi muda harus menghargai ketokohan pemimpin terdahulu
dan inilah masanya untuk menunjukkan kesetiaan anda kepada raja, kepada raja dan negara, dan juga kepada pemimpin dan juga negara yang kita cintai ini. Cikgu sudahi kelas kita PDP kita pada hari ini dengan satu video yang telah dikreativitikan oleh anak murid cikgu, iaitu Amira Safia, sebagai hadiah kepada anak-anak di calon-calon SPM tahun 2021 tentang Malaysiaku Bumi Sejahtera. Silakan. Okey, kita akan saksikan video itu sebentar lagi. Tapi sebelum itu, kita nak ucap terima kasih banyak Cikgu Rosmini dan juga murid-murid dalam talian yang sama-sama teroka dengan kita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Bangi. Itu sahaja pembelajaran kita dan penerokaan kita untuk subjek sejarah topik langkah pembentukan Malaysia. Dan selepas ini, kita juga akan belajar subjek sejarah dan pendidikan seni visual untuk topik jatanegara. Jadi kita akhiri kita punya penerokaan dengan video yang telah disediakan. Jumpa kejap lagi. Okey, bye. KPM.